Ya Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kita akan melanjutkan kisah tentang perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memuliakan orang-orang tua walaupun ada perbezaan pendapat dengan mereka. Dilanjutkan kisah Ali radhiyallahu anhu dan seorang lelaki yang merendahkan Utsman radhiyallahu anhu. Dikeluarkan oleh Ibnu Asyakir dari Abu Ishaq katanya, seorang lelaki berkata kepada Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, sesungguhnya Utsman berada dalam neraka. Ali bertanya kepada lelaki itu, dari mana kamu tahu? Jawab lelaki itu, kerana ia telah membuat banyak pembaharuan. Ali pun berkata kepadanya, bagaimana pendapatmu sekiranya kamu mempunyai seorang anak perempuan? Apakah kamu akan menikahkannya tanpa berunding dengan seseorang? Lelaki itu menjawab, tidak. Tanya Ali radhiyallahu anhu, adakah pandangan yang lebih baik dari pandangan Rasulullah SAW? Beritahu aku mengenai Rasulullah SAW. Apakah sebelum beliau melakukan sesuatu, beliau akan salat istikharah, meminta apa yang terbaik dari Allah? Kata lelaki itu, ya. Tanya Ali radhiyallahu anhu, apakah Allah memberi nasihat atau tidak? Jawab lelaki itu, ya, Allah memberikan pilihan kepada Rasulullah SAW. Kata Ali, sekarang beritahu aku, apakah Allah telah memberikan nasihatnya kepada Rasulullah SAW berkenaan dengan perbuatan Rasulullah SAW menikahi anak perempuan Utsman radhiyallahu anhu? Kemudian Ali radhiyallahu anhu berkata, aku telah mengambil keputusan untuk memancung leher kamu, tetapi Allah telah mencegahku. Sekiranya kamu berkata-kata selain dari itu, pasti aku akan memancung kepalamu. Dilanjutkan perkataan Ibnu Umar mengenai seorang lelaki yang berbicara mengenai Utsman. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam Al-Hilyah dari Salim, dari bapaknya katanya, seorang lelaki dari kalangan sahabat Rasulullah SAW bertemu denganku. Ia menderita sakit pada lidahnya sehingga tidak dapat berkata dengan jelas. Ia berkata sesuatu yang buruk mengenai Utsman radhiyallahu anhu dengan berkata, Abdullah, aku berkata, aku tidak tahu apa yang kamu katakan, melainkan sesungguhnya wahai sahabat Rasulullah, kami pernah berkata pada zaman Rasulullah SAW sebagai berikut, Abu Bakar, Umar, Utsman, tetapi pada waktu sekarang semuanya bergantung kepada uang. Sekiranya uang diberikan kepadanya, ia akan rida dengannya. Dilanjutkan kisah dikabulkan doa Sa'ad ke atas orang yang mencaci Ali, Talhah dan Az-Zubair. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Amir bin Sa'ad katanya, ketika Sa'ad berjalan ke suatu tempat, tiba-tiba ia menemui seorang lelaki yang sedang mencaci Ali, Talhah dan Az-Zubair radhiyallahu anhu. Maka Sa'ad berkata kepadanya, sesungguhnya kamu telah mencaci satu kaum yang Allah telah menerangkan kelebihan-kelebihan mereka demi Allah. Apakah kamu akan berhenti mencaci mereka, atau aku akan berdoa kepada Allah agar melanat kamu? Lelaki itu berkata, lelaki ini menakut-nakutiku seolah-olah ia adalah seorang Nabi. Sa'ad berkata, ya Allah, sesungguhnya ia telah mencaci satu kaum yang telah engkau nyatakan kelebihan-kelebihan mereka. Maka timpakanlah kepadanya bala pada hari ini. Tiba-tiba seekor unta betina berlari dengan kencangnya sehingga orang-orang berlarian. Unta itu pun menerjang lelaki itu. Maka aku melihat orang-orang mengikuti Sa'ad sambil berkata, Allah mengabulkan doa engkau ya Abu Ishaq. Dalam riwayat Al-Hakim dari Mus'ab bin Sa'ad dari Sa'ad radhiyallahu anhu bahwa seorang lelaki telah mencaci Ali radhiyallahu anhu. Maka Sa'ad bin Malik berdoa untuk lelaki itu. Lalu seekor unta betina berlari dengan kencang dan membunuh lelaki itu. Sa'ad lalu memerdekakan seorang hamba. Ia bersumpah untuk tidak berdoa seperti itu lagi kepada siapapun. Dalam riwayat Ahmad juga dari Qais bin Abi Hazim, katanya, aku berada di Madinah ketika aku berkeliling dalam pasar setelah
melewati Ahjarul Zaid, nama satu tempat. Aku melihat sekumpulan orang yang mengelilingi seorang penunggang kuda yang sedang mencaci Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Orang-orang pun berdiri mengerumuninya. Tak lama kemudian Sa'ad bin Abu Waqqas datang ke kerumunan itu sambil bertanya apa yang sedang terjadi. Mereka menjawab, seorang lelaki telah mencaci Ali bin Abi Talib. Sa'ad pun melesak ke depan dan orang-orang sedang mendengar kata lelaki itu. Sa'ad pun melesak ke depan dan orang-orang sedang mendengar kata-kata lelaki itu memberikan jalan kepada Sa'ad hingga Sa'ad berhenti di hadapan lelaki itu. Ia bertanya, mengapa kamu menghina Ali bin Abi Talib? Bukankah beliau adalah orang yang pertama memeluk Islam? Bukankah beliau adalah orang yang pertama mengajarkan solat dengan Rasulullah SAW? Bukankah beliau orang yang paling zuhud? Bukankah beliau orang yang paling berilmu? Saat terus-menerus mengumumkakan kebaikan Ali radhiyallahu anhu hingga ke perkataan, bukankah beliau seorang pemegang panji Rasulullah SAW dalam guzwah-guzwahnya? Kemudian Sa'ad menghadap ke arah kiblat, mengangkat kedua tangannya seraya berdoa, ya Allah, sesungguhnya lelaki ini mencaci seorang wali dari wali-wali engkau. Janganlah engkau membubarkan kumpulan ini hingga engkau menunjukkan kehendakmu. Kata Qais, demi Allah, kami tidak meninggalkan kerumunan orang itu hingga tunggangan lelaki itu menukik ke bumi dan lelaki itu jatuh terhempas ke atas sebuah batu, kepalanya pecah lalu mati. Al-Hakim mengatakan hadis ini disetujui oleh Az-Zahabi. Hadis ini sahih atas syarat Al-Bukhari dan Muslim. Dilanjutkan kisah tentang kemarahan Said bin Zaid kepada orang yang mencaci Ali. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam Al-Ilhiyah dari Ribah bin Al-Haris bahwa Al-Mughirah radhiyallahu anhu duduk dalam Masjid Al-Akbar di Kufah. Duduk di samping kanan kirinya adalah penduduk Kufah. Seorang lelaki yang dipanggil Said bin Zaid datang lalu disambut oleh Al-Mughirah dan saat mempersilahkannya duduk di sampingnya. Seorang lelaki dari penduduk Kufah datang lalu disambut oleh Al-Mughirah. Lelaki itu mulai mencaci maki. Maka Said bin Zaid bertanya kepada Al-Mughirah, siapakah yang dicaci oleh lelaki itu, ya Mughirah? Jawab Al-Mughirah, ia mencaci Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Said bin Zaid berkata, ya Mughirah bin Suqbah, sebanyak 3 kali tidakkah aku mendengar sahabat-sahabat Rasulullah SAW sedang dicaci di hadapanmu, tetapi kamu tidak mencegahnya atau melarangnya. Dan aku bersaksi atas Rasulullah SAW dari apa yang telah didengar oleh telingaku dan hatiku menghafalnya dari Rasulullah SAW, kerana sesungguhnya jika aku meriwayatkan sesuatu yang dusta darinya, maka baginda akan mempersoalkannya apabila baginda menemuiku. Bahawa Rasulullah SAW bersabda, Abu Bakar dalam sorga, Umar dalam sorga, Utsman dalam sorga, Ali dalam sorga, Sa'ad bin Malik dalam sorga, dan yang ke-9 dari kalangan orang-orang beriman juga di dalam sorga. Jika kamu mau, aku akan menyebutkan nama orang yang ke-9 itu. Mereka yang duduk di dalam masjid itu pun keluar lalu bertanya kepada Said, wahai sahabat Rasulullah SAW, siapakah dia? Jawabannya, kamu telah bersumpah dengan Allah. Allah Maha Besar, akulah yang ke-9 dan Rasulullah SAW yang ke-10. Kemudian Said melihat ke kiri dan kanan lalu berkata, setiap guzwah yang disertai oleh seorang lelaki bersama-sama dengan Rasulullah SAW sehingga debu-debu menempel di wajah beliau adalah lebih utama daripada amalan seorang dari kamu, walaupun kamu dikaruniai umur yang panjang seperti umurnya Nabi Nuh AS. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dari Abdullah bin Jalim Al-Mazani, katanya, ketika Muawiyah keluar dari Kufah, ia melantik Al-Mughirah bin Suqbah sebagai gubernur, dan ia juga melantik seorang lelaki tujuannya untuk menghina Ali radhiyallahu anhu. Kata Al-Mughirah, ketika itu aku duduk di samping Said bin Zaid. Lelaki itu mencaci maki Ali radhiyallahu anhu, dan ini membuat Said bin Zaid sangat marah. Perawi berkata, ia pun bangun dan memegang tanganku dan aku pergi mengikutinya.
Ia bertanya kepadaku, apakah kamu telah melihat? Perawi berkata, ia pun bangun dan memegang tanganku dan aku pergi mengikutinya. Ia bertanya kepadaku, apakah kamu telah melihat lelaki ini Muawiyah yang menzalimi dirinya sendiri, iaitu ia telah memerintahkan supaya mencaci seorang lelaki dari kalangan penghuni sorga. Aku bersaksi ke atas 9 orang ahli sorga, dan walaupun aku bersaksi ke atas orang yang ke-10 dari kalangan mereka, aku tidak akan berdosa. Dikeluarkan oleh Ahmad dan Abu Nuaim dalam Al-Ma'rifah dan Ibnu As-Sakir dari Ribah serupa hadis ini sebagaimana dalam Mutakab Al-Kanz. Alhamdulillah, itulah kisah tentang Rasulullah SAW dan sahabat-sahabat memuliakan orang-orang tua walaupun terdapat perbezaan pendapat dengan mereka. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.